三。好。Dari filmin sini. Ah, Andrea, Andrea, terkenal tak sih na? Kau tiar tak? Kau tiar sama apa? Kan dah, apa kira? Eh, hotel lah. Nah, bawa? Ada? Siapa nak? Kira kira ada? Siapa? Siapa kira? Kan dah lah. Kau tanya, kau di penjajahan mana tu? Hey, Andrea. Perasaan? Ah, hotel lah. Bawa mesti nak kan dah lah. Ah, ini sendiri kan? Keras, na. Memang naik je. Ah, ini asli. Na, cek kalau skuter dia. Pantai air pun skuter. Memang, kalau osman mandi nasi gerak. Ayah, jangan kau tin.